dari kod. Okay, saya sharekan skrin. Okey, baik. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah sekalian boleh lihat pada skrin yang telah saya kongsikan, saya sharekan pada tuan-tuan. Iaitu yang pertama bakal uh, enam bab yang apa? Ke enam bab yang kita telah pelajari eh dalam fik muamalat yang benar uh, kita mempelajari secara umumnya istilah-istilah uh, eh muamalat yang telah kita lakukan ataupun yang belum kita lakukan ataupun yang mungkin kita akan mengalami pada masa hadapan eh ataupun uh, dan sebagainya lah eh iaitu yang di, dikumpulkan menjadi ke-6 bab Ha, enam bab yang utama iaitu yang pertama asas-asas akad pertukaran seperti jual beli, khiyar dan sebagainya. Kemudian akad-akad pertukaran, akad simpanan, akad syarikat, akad memberi kerjaan dan juga akad memberi berizin. Semuanya telah kita pelajari ya eh, pada minggu lepas dan juga pada minggu ini. Pagi tadi. Jadi kita tengok. kita nak pergi pada contoh-contoh bagi setiap akad tersebut saja. Uh, Okay, macam kita nak buat quick revision sahaja eh? sebab sebenarnya kita dah habis dah, eh? tamat dah ni, selesai dah Alhamdulillah. Ya, yang penting tuan-tuan puan-puan faham dapat apa yang pelajari dengan mudah dan juga uh, dapat diamalkan lah daripada ni dapat dikongsikan juga kepada siapa-siapa uh, dia, mana-mana pihak kawan-kawan, rakan-rakan, keluarga dan sebagainya. Baik, yang pertama, contoh bagi bab satu iaitu asas-asas akad pertukaran yang pertama adalah jual-beli. Eh, contohnya Ahmad membeli sepasang kasut daripada Ali dengan harga RM200 secara tunai. Baik secara tunai ataupun cash eh, ataupun secara QR eh, itu pun dikira sebagai tunai lah. Cuma kaedah eh, nak memberi duit itu adalah secara atas talian. Eh, tetapi konsep jual-beli ini seorang pembeli, seorang penjual harga yang dibeli, barang yang dijual eh, kemudian Baik. Ini adalah contoh jual beli yang sah Dia ada penjual, pembeli, barang dan harga yang jelas Bayaran pun jelas Bukannya diskaun, eh bukannya apa nama Bulanan, dia memang tunai RM200 Ha? Eh? Baik Yang kedua, al-khiyar Ha? Eh? Dalam asas-asas akad pertukaran ni Kita ada al-khiyar, pilihan Al-khiyar, pilihan Iaitu option Option ataupun pilihan lah membatalkan akad Nak Nak teruskan akad ataupun nak terus Ataupun batalkan akad tak jadi beli katakan. Type uh, selepas membeli telefon eh Zainal mendapati ada kerosakan. Call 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 tak dapat. Maknanya memang rosak fon phone lah ataupun kamera dia tak mati kelabu. Tak keluar kan. Jadi Zainal menghubungi penjual balik dalam tempoh 3 hari untuk memulangkan dan mendapatkan bayaran balik. Ah uh, kat sini pilihanlah Maksudnya saya tak nak lah phone ni hmm. Macam pernah jadi kat saya uh, Laptop eh sorry komputer Komputer Jadi Apa nama komputer tersebut uh, Saya minta uh, dia dah rosak dia bukan rosak dia rosak dia punya sistem dia Dia reboot uh, Dia sentiasa restart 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 kan So saya minta dia pulangan duit semula uh, Cuma case saya ni dia tak bagi dia kata kita tidak memulangkan duit tapi kita akan menggantikan dengan yang baru. Tak apalah benda yang samalah asalkan saya bersetuju penjual pun bersetuju dan akhirnya selesailah masalah itu. Eh saya pun dapat laptop yang baru yang sehingga sekarang saya pakai pun aa, eloklah eh dia tak jadi masalah. Baik so contohnya kalau jadi macam ke Zainab ni Zainal ni dia adalah contoh khiyar aib. Ha, iaitu hak pembeli membatalkan jual-beli kerana barang rosak Ada kerosakan, ada kecacatan dalam barang kita So ini dipanggil al-khiyar ha? ha, Asas kepada akad pertukaran ni boleh jadi jual-beli Boleh jadi jual, uh, jadi, boleh jadi al-khiyar Ada pilihan untuk uh, sekiranya berlaku pertukaran lah Berlakunya kecacatan Baik, asas yang seterusnya adalah penipuan dan kerugian Contohnya seorang peniaga dia jual barangan tiruan. Ha. Ah. Tetapi mendakwa ianya asli. Dia nama terkenal. Ah, bag beg Gucci katakan Gucci, apa lagi? LV. Ah, apa lagi? Nike ke katakan eh. Okay. Dia kata bang ini memang beg ni, kasut ni, kasut Nike original. Ah original dia claim. Tapi sebenarnya yang dia beli tu eh bukanlah kasut yang Nike yang original. Ha, dia tapi dia claim benda tu original. Dia jual lah dengan harga original. Harga 500 600 kasut tu. Kasut Nike tu kan. Ha. So berlaku lah penipuan di situ. Eh. Sekiranya barang tu memang bukan barang ni kita cakapkan barang bukan ni bukan barang original. Eh. Ha, ini barang fake. Ha, kalau dia setuju nak beli tak apa. Ha, kalau dia tak setuju nak beli ha, tak apa tak jadilah jualan kan. Eh? So tak boleh ada penipuan kat situ Ataupun kalau macam sekarang ni Macam saya pernah cerita minggu lepas iaitu Jual cadar tilam kan Video dekat TikTok shop hmm, Video dia Tila apa cadar yang kain Jenis licin cantik elok tu Tetapi bila kita tengok Bawah-bawah dia punya apa komen-komen Orang kan rupa-rupanya Yang dia jual tu adalah Yang murah punya jenis Kain yang keras kain cadar yang berbulu-bulu. Maksudnya bukan seperti yang dalam video tunjukkan. Ah, ha, okay. Ha, itu adalah ada berlaku penipuan lah kat situ. Ha, jadi contohnya macam tu. So keterangannya benda ni adalah koror ha? Eh? dan tadlis. Dia ada ketidaktentuan dan juga tadlis penipuan yang dilarang dalam Islam lah sama sekali. Kemudian ada juga jualan oleh pesakit tenat. Ha, contohnya seorang pesakit kanser tahap akhir, ha, stage 4 katakan. Eh, ha, menjual semua hartanya kepada anak bongsu saja dengan harga terlalu rendah. Eh, jadi transaksi ini diragui kerana melibatkan ketidakadilan terhadap waris lain, dia boleh dipertikaikan dari segi hukum syarak. Ha, kita dah bagi dah contoh pada minggu lepas kan. Eh untuk transaksi pesakit tenak ni ketidakadilan pun berlaku kat situ. Eh sepatutnya dia mungkin boleh mungkin eh boleh jadi sebagai harta waris pada semua orang pada pihak-pihak yang sepatutnya mendapat harta waris tetapi a uh, harta pusaka tetapi tidak tidak terjadi berlaku ketidakadilan eh. Baik, kemudian contoh bagi jual beli yang ditegah. Contohnya jual arak ataupun jual uh, daging babi kat situ di pasar raya. Ha, contoh yang diberikan ini. Eh, iaitu jual beli barangan haram seperti arak, babi ataupun judi adalah ditegah dalam Islam walaupun beli bersetuju. Penjual bersetuju jual arak yang pembeli pun bersetuju untuk jual arak. Eh? Maka eh, tidak apa tidak sahlah jual beli tersebut sebenarnya. Eh? Bagaimana dengan penjualnya Islam contohnya Spikmat. Ha, yang membelinya orang India lah katakan ataupun orang Cina. Orang pun bukan Muslim lah katakan eh. Ha, uh, bukan Muslim kan. Belilah arak. Yang menjualnya orang Spimat. Contoh eh. Contoh Spimat. Ha, uh, ataupun Sidaya 7E ataupun contoh kedai-kedai lain lah. Um, yang jualnya Melayu. Okey ha, ni dia dah jadi masuk jualan yang tidak sah lah. Ha, uh, jualan yang tidak sah tak apalah India tu ataupun China tu ataupun non-Muslim tu dia bukannya kisah kan. Ha, dia tak tahu-tahu tetapi dari segi penjual kita yang menjual tu orang Islam yang menjual tu dia jadi jualan ni tidak sah lah. Ha, bahkan uh, tegahan untuk menjual arak uh, ni walaupun kita hanya sebagai pe, apa jaga kaunter situ kan. Jaga kaunter pun sebenarnya tidak. Kita tergolong dalam sembilan golongan yang di yang apa Allah SWT laknat dalam penjualan Ara eh. Okey, baik. Kalau ada minta tolong elakkanlah. Kalau contoh Spimat sekarang kan ada yang boleh jual arak, ada Spimat yang tak jual arak kan. Kalau ada anak-anak kita ataupun rakan-rakan kita yang jual yang jadi cashier kat situ kan. Ha. cuba cubalah minta cuba usaha yang kerja lain ataupun cuba tak tertanyakan macam mana yang boleh uh, kerja bahagian lain ke dan sebagainya. Tengoklah. Ha, banyak benda ni dah dibincangkan oleh para ulama, para asatizah. Ha, dibincangkan oleh pakar-pakar syariah. Eh. boleh cek. Kita boleh cek jawapan tu. Kita boleh tengok. Search Google saja pun jumpa jawapan ni insyaAllah. Eh. Baik, yang seterusnya riba ataupun faedah. Ha, contohnya Ali pinjam RM10,000. RM10,000 dari institusi kewangan konvensional. <coughs> Maybank biasa. <coughs> Maybank konvensional. Eh, bukan islamik. Dan dia perlu bayar RM12,000 selepas setahun. Okey, jadi lebihan RM2,000 itu adalah riba. Dapat dan dia diharamkan dalam dalam Islam. Baik. Contoh seterusnya, bagi bab yang kedua iaitu akad-akad pertukaran. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah SWT sekalian. Kita melihat yang pertama, kita ada Al-Murabaha. Kita dah tahu Al-Murabaha itu adalah jualan dengan kentungan yang diketahui. Okey, baik. Contohnya, apakah macam contoh al ini? Syarikat A dia beli mesin fotostat 10,000 ringgit dan jual balik kepada pelanggan dengan harga 12,000 ringgit secara ansuran bulanan. Jadi pembeli tahu harga asal dan juga kadar keuntungan yang dikenakan. Ha, ini kita panggil jualan dengan keuntungan yang diketahui. Ha, ini macam kita jual beli, beli kereta lah, eh, ha, beli kereta kan? harga kereta tu contoh RM50,000 tapi total bayar-bayar-bayar tu sebenarnya ataupun dia, di, jual pada kita dengan harga RM55,000 ha, lebih RM5,000. RM5,000 tu ha, diketahui atau tidak oleh kita sebenarnya. Ha, dia dipanggil konsep ni Al-Murah Murabaha. Yang kedua jual dengan harga tangguh harga tangguh baik bisa menin ajil. Eh, contohnya, Hafiz membeli rumah daripada bank Islam dengan harga RM300,000. Bayar selama 25 tahun walaupun harga pasaran semasa adalah RM220,000. Harga dijual lebih tinggi kerana bayaran dibuat secara tangguh. Kemudian jual salam. Contohnya, jual beli salam. Ali membayar RM5,000 kepada petani hari ini untuk membeli satu tan padi yang akan dituai 3 bulan yang akan datang. Dua beli berasaskan tempahan dengan bayaran penuh di awal dan penyerahan barang di masa hadapan. Dan seterusnya, uh, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah SWT, kita ada bank istisnaq. Iaitu tepahan, contohnya apakah yang dimaksud dengan tepahan ni? Iaitu pelanggan menempah kabinet dapur khas daripada tukang dengan bayaran ansuran Sehingga siap dalam 2 bulan Barang keterangannya adalah barang itu dia belum wujud Kabinet tu kan tak ada lagi kan, kita kena order kan ha, Order ikut spek, spek yang kita nak kan nak tingginya macam ni, nak saiz kayu yang apa, jenis kayu yang macam ini, benda tu belum ada pun lagi. Eh, dibuat atas permintaan, kita order dan boleh dibayar secara berperingkat. Dia kita panggil tempahan istisna. Eh, okay. Baik, kemudian pembekalan nombor lima, ijarah, khidmat ataupun kontrak isti, istisna. Contoh, apakah yang dimasukkan pembekalan ni? Eh, sebuah syarikat dia menandatangani kontrak membekalkan seribu kotak air mineral kepada pejabat kerajaan selama enam bulan. Ha, jadi kontrak ni, kontrak pembekalan ini, dia boleh jadi istina, istisna ataupun ijarah. Khidmat bergantung kepada bentuk perkhidmatan ataupun barangan. Tengoklah khidmat yang mana kita nak bekalkan khidmat ataupun uh, kita bekalkan barang. Ha, Ah, ha, gitu. Kemudian ijarah, sewa. Contohnya Faiz menyewa kereta daripada syarikat sewa kereta selama lima hari. Eh? Ha? Faiz sewa kereta eh? Ha? selama lima hari dengan bayaran seratus ringgit sehari. Jadi pemilik kekal milik hartanya, eh, owner kereta masih owner kereta. Penyewa hanya guna sementara dengan bayaran sewaan rumah ke kereta ke apa-apalah eh yang boleh disewakan. Kemudian tukaran mata wang sarf. Contohnya Amin menukarkan 1000 kepada US dollar di kaunter pengurup wang. Okey, dia pertukaran dia mesti buat tunai secara serta-merta spot rate untuk mengelakkan unsur riba. Ya <coughs> eh, sebab Uh, harga mata wang ni dia bertukar-tukar sentiasa. Ah, ha, dia perlu buat secara on the spot kat situ juga. Nak tukar waktu tu juga dapat kita bagi seribu ringgit Malaysia dapat US dollar Malaysia. Ha? Okay baik. Kemudian kita pergi pada contoh yang ketiga iaitu contoh bagi bab tiga akad simpanan. Okay, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Al-Qurdul Hasan. Apakah uh, yang dimaksudkan? Apakah contoh Qurdul Hasan? Iaitu pinjaman kebajikan. Contohnya. Uh, pinjaman atas kebajikan. Tolong menolonglah maksudnya. Eh? Contohnya Aziz pinjam seribu daripada kawan dia untuk bayar yuran. Rakan dia tak kena pun ke faedah. Uh, kau pinjam seribu. Uh, tak apa nanti aku bayar seribu balik. Uh, kau bayarlah kat aku balik seribu ringgit balik. Eh? Bila dah mampu nanti. Uh, itu contoh dia. Eh? Uh, Nama benda ni adalah Al-Qurdul Hasan. Nama muamalat ini adalah Al-Qurdul Hasan di mana ia pinjaman tanpa faedah semata-mata untuk membantu ataupun amal jariah lah. Ha. Yang sangat dianjurkan dalam Islam. Lebih bagus lah. Lebih baik. Eh? Ha. Dan contoh bagi bab yang keempat iaitu akad syarikat. Okey, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah SWT. Ha, contoh ni kita dah sembang dah, kita dah bincang dah tadi kan. Al-musyarakah. Bagaimana contoh Aiman dan Farid dia labuhkan 20,000. Eh ha, kalau untung 50-50. Ha kau ambil 50%, 50%. Kalau rugi pun rugilah sama-sama. Ha, beza pula dengan mudharabah. Ha, satu pihak saja bagi modal, modal. Seorang lagi mengusahakan. Contoh Nurul. Dia bagi 15,000 pada Kairul eh, ha, untuk jual kek, jalankan bisnes kek. Nurul dia bagi modal lah. Ha, eh, dia bagi modal saja. Tapi Khairul yang uruskan. Dia lah yang jual, dia lah yang promote, apa semua dia lah. Eh? Ha, untung 60-40. Ha, Nurul duduk relax ke? Ha, dapatlah 60%. Eh? Ha, yang kita yang menjual ni, Khairul ni dapat 40%. So Nurul ni sebagai pemodal, Uh, Keros sebagai pengusaha rugi ke untung ke rugi, uh, kalau untung dia dibagi secara ikut persetujuanlah 60 40 kalau kes dalam ni. Uh, tapi kalau rugi Keros tak rugi. Uh, kalau rugi sebenarnya yang perlu ditanggung tu adalah Nurul saja. Ah uh, melainkan kecuaian tu pada pada pihak Keros lah. Ah uh, tengoklah kecuaian tu jadi rugi kerugian tu perlu melihat pada macam manalah eh. Uh, Taib, yang kelima iaitu akad memberi kepercayaan. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Al kafalah contoh apakah maksud di kafalah iaitu jaminan iaitu Ahmad menjadi penjamin ha, bagi pinjaman kereta rakannya guarantor. Ha, kalau gagal bayar Ahmad yang kena kejar. Ha, Ahmad yang kena kejar. Ha, eh sebab Ahmad dia bersetuju untuk jamin tanggungan kewangan Faiz. Ya. Ha? Eh? yang kedua ada Ar-Rahnu. Okey, contohnya Siti dia gadaikan gelang emas dia di Ar-Rahnu. Ha, bank lah, bank nama kan, bank Ar-Rahnu. Tu dapatkan 2000 sebagai modal kecil. Bunda nak berniaga ni. Ha, bila duit dah cukup, dia tebus balik. Ha, kalau macam saya cerita tadi, bank sekarang ni dia boleh bagi bayar sikit-sikit. Tak perlu ada RM2,000 pun tak apa basikit sikit sikit bulan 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 pun boleh. Eh. Ha? Barang dijadikan cagaran. Ah, ha, ha, eh cagaran. Tanpa unsur riba. Kemudian al-hiwalah, pemindahan hutang. Amin dia berhutang 500 ringgit kepada Johan. Eh, ha, ihwalah ni pemindahan hutang. Macam saya kata tadi tiga segi tadi tu kan. Ha, tapi Zaki ni pula dia hutang kepada Amin. So instead of minta daripada Amin, Johan minta daripada Amin, dia pergi minta daripada Zaki. Ha, ah, jadi hutang tu berpindah lah. Tapi dengan persetujuan. Mesti bersetuju eh. Ha, okay, tak. Dan yang terakhir iaitu akad yang ke-6. Bab 6 iaitu akad memberi izin al-wakalah. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah SWT lah sekalian. Contohnya lah. Aina nak beli tiket kapal terbang macam kita cerita tadi eh. Ha Inang nak beli kapal tempeti kapal tebang dia minta tolong orang lain belikan kawan dia belikan tapi duit tu guna duit dia sendirilah duit Aina tu ha dia cuma mewakilkan orang lain saja eh jadi uh, sah eh, jika jelas dan setuju setuju tak ada upah lah apa ke semua kan ha kalau dia nak bagi upah tu ha itu dah jalan lain ceritalah so, tengoklah Uh, kalau bagi upah tu dia cerita lain dia memberi upah kepada ni eh? sama ada beri upah atau tak beri upah tu cerita lain lah eh? Uh, itu atas hadiah daripada kita lah kan? atas kita minta tolong kita belikan nak duit minyak apa semua tu kan uh, mana bukan Aina yang tetap kan eh sorry bukan kawan Aina yang tetap kan okay. Aina minta tolong belikan lepas tu si Amir ni pula dia kata kan eh uh, ni ya, bagilah sekali ini kan kalau Aina bagilah duit minyak ke apa semua kalau Aina setuju uh, boleh lah kalau tak setuju tak jadilah uh, urus niaga tersebut eh aluakkalah ha eh uh, okay, baik taip tuan-tuan perempuan puan yang dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian cukup setakat itu saja untuk hari ini untuk yang kali sesi kedua ni sebab kita memang tak banyak dah eh tuan-tuan boleh rujuk kat sini dalam slide ni tengok saya dah saya dah cuba, tak sempat buat poster itu eh. Jadi saya cubalah buat dengan bentuk yang macam ni. Jadi kita nampak sebenarnya bab satu tu ada berapa uh, asas akad dia. Kemudian bab dua, tiga, empat, lima, enam ni. Dua, tiga, empat, lima, enam ni adalah akad-akad yang kita ni lah. Yang bab satu dia asas saja. Haa, jual-beli yang asas. Haa, cuma yang bab dua sampai enam ni jual-beli tersebut jual-beli jual jenis apa. Haa, macam tu. Haa, eh. Ha, kena bezakan banding dengan nombor satu ni. Dia beza sedikit dengan nombor dua, tiga, 4, 5, enam. Boleh? Ha, tengoklah jumlah dia kat situ ada berapa. Bab dua ni ada tujuh perkara. Ha, kat simpanan ni ada satu. Eh. Yang kelima tu ada tiga jenis. Okay, baik. Saya simpulkan kat situ lah. Dan wa akhiran. Uh, sekian. Terima kasih. Ada soalan ke semua? Uh, saya kira setakat itu sahajalah untuk yang tengah hari ni. Uh, boleh? Okey, tamam semua selesai boleh? Okey ke? Boleh dapat eh. Saya kira macam kita ulang sampai tiga, tiga kali ke 2 tiga kali ke juga ni. semoga tuan-tuan perempuan dapatlah input-input yang penting berkaitan dengan fake muamalat eh, di mana selepas ini diharapkan sekiranya terjadi perkara ini pada tuan-tuan perempuan, tuan-tuan perempuan sempat berfikir dan tahu lah oh sebenarnya saya sedang menjalankan pros apa perjalanan apa jual beli yang sekian sekian sekian. Kaedah pembelian macam, macam ni macam ni macam tu. Eh? Ha? Okey, boleh. Baik, ada soalan ke? Semua ada soalan boleh tanya, kita cuba jawab. Kalau tiada kita tamatkan dan beri peluanglah pada tuan-tuan untuk siapkan. Saya kalau boleh nak minta tolong isikan nama je dulu dekat WhatsApp tu. Ha, takut nanti ada yang buat tajuk yang sama. Ha, boleh? Eh? Ha? dapatkan nama dulu isi sebab saya ada bagi senarai hari tu kan saya up balik eh. Sekejap. Uh, saya stand personal ke? Ha? Huh? Uh, stand personal ni uh, apa? Boleh. boleh uh, boleh. Yeah. Personal pun boleh. Uh, saya tak ada masalah. InsyaAllah. Uh, nah, stand personal send. ke sen apa by dalam group pun tak ada masalah. Cuma yang nama tu dalam grup lah. Supaya orang lain boleh tengok mana ya grup. Okay. Ha, yang nama list nama tu je. Saya up ha, balik. Uh, ada berapa orang tak isi gini. Ha. Last yang isi ni. So, okay. Okay, cuba tengok WhatsApp tu. Saya dah send. Ah ha, tu. Ada lagi satu, dua, tiga empat, empat, empat tajuk lagi yang belum isi. Kalau dah ramai, dah penuh, uh, satu tajuk tu boleh dua orang lah kalau dah penuh. Ha, nah, boleh eh, isi nama yang dekat WhatsApp tu dulu. Yang dah siap video ke apa ke nak send personal dia pun tak apa, tak masalah boleh. Ya, eh? Baik. Lagi ada soalan lain? Ada eh? Okey, tak. Jadi setakat itu sahaja untuk tengah hari ini. Insya-Allah Uh, semoga apa yang dikongsikan ini dapat diamalkan dan dikongsikan juga pada rakan-rakan yang lain uh, ahli keluarga yang lain uh, moga ia bermanfaat uh, bagi kita dan juga bagi orang lain dan berkekalan sehingga hari akhirat insya-Allah amin yeah? baik itu saja qulu qawli sila, sila dengar tak saya okay. dengar dengar hmm. nak, uh, nak minta uh, kalau yang ustaz boleh sharekan sharekan yang ustaz buat uh, tu boleh tak nak yang tu lagi nampak macam lagi nampaklah yang ustaz buat tu. Yang mana tu? Yang Poster. present ustaz tu. Yang mana? Uh, nak minta share. Uh, yeah. uh -uh, yang, ustaz, uh, yang ustaz tu ada bentang tadi tu ustaz share lah. Uh. Yang tu lagi jelas lah. Eh, dalam eh, ni yang yang, yang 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 slide ni. Ya yeah, slide tu ustaz. Uh, slide tu. Uh, yang ni slide ni ada saya bagi dekat dalam grup telegram. Nanti saya share dekat, dekat yang yang full. Uh, saya share dekat dekat apa? Uh, WhatsApp. Ha? Nanti saya try usahakan buat poster bila saya free sebab ada seminggu lagi. Sepatutnya kalau kita sampai minggu depan kan. Cuma di awal kan nanti saya cuba usahakan buat poster. Uh, yang lebih jelas lah. Lebih jelas. InsyaAllah. Ha? yang, ni, yang ni boleh dapat dah. Saya dah share dah. Mana ya? Ada dalam grup telegram pagi tadi saya share. Uh, okay tu saya Retweet balik. Haa ni. Haa tu dia. Ha, ada dalam dalam grup telegram tu kan ha, yang tu yang tu yang dah full lah tu yang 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 sekarang kita buka ni eh ha? ha, okey baik ustaz kasih Nanti, ha, sama cuma Alia Farhana ni dah masuk kan? dia baru, baru balas WhatsApp saya dia balas tak WhatsApp orang lain tadi okey ha, katanya dah dia ada. tak boleh masuk dia tak boleh ha. masuk tak tahu kena dah cuba ha, add dia tapi lah. Eh, dalam grup pun tak boleh dalam telegram sebab nanti kan video ada dekat dalam kan. Video ada dalam apa? Dalam ni kan. Ah ha, dia telegram tak apa? dia masuk. Telegram tu ha. dia tak boleh masuk. Oh. Ha, tak takpelah nanti uruskan. Minta tolong tanya dia macam mana. Kalau tak susah kan hmm, sebab nak hantar video ke WhatsApp pula banyak pula je. Yeah? Ya. Yeah? Okay baik takpe. Baik itu saja Uh, Kulu kalihada wa liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih juga semua.